بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا ان هدانا الله اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد Kama barok ta'ala Ibrahim Inna kahamidun majid Ikhwatifillah uh, Pada siri yang ketujuh ini Kita akan Sambung pembahasan kita tentang Ulumul Quran Kita dah menjelaskan bahawa Sunnah Rasulullah SAW Hadis Adalah Sesuatu yang paling utama Untuk kita jadikan sebagai Tafsiran atau penjelasan dari Al-Quran kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menyampaikan al-Quran dan untuk mengajarkan kepada kita pengajaran-pengajaran hukum, hakam, akidah, akhlak semua yang ada di dalam al-Quran. Kita akan menyampaikan bahawa al-Quran dah ditulis pada masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memerintahkan para sahabat untuk Menulis Al-Quran di masa kehidupan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, kita juga telah menyampaikan bahawa pada masa Al-Khalifah Abu Bakar radhiyallahu RA, an, beliau bersama dengan para sahabat bersepakat untuk menghimpunkan teks-teks Al-Quran yang dulu ditulis pada masa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam itu dijadikan menjadi satu buku. Dan kemudian kita juga telah menjelaskan bahawa pada masa al Khalifah Uthman ibni Affan radhiyallahu an para sahabat menyusun kembali Al Quran dan menulis Al Quran dengan satu metod penulisan yang kita kenal sehingga sekarang dengan nama Rasam Uthmani. Maka Al Quran yang ada pada kita dah sempurna ditulis sejak masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mulai dari surah Al Fatihah sehingga surah An Nas. Setiap perkataan yang ada di dalam Al-Qur'an adalah perkataan yang dulu diturunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang dulu diperintahkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada para sahabat untuk membaca dan menghafalnya adalah Al-Qur'an yang dulu diperintahkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada para sahabat untuk menurut oleh Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an dan itu yang kemudian ditulis kembali pada masa al-Khalifah Uthman ibn Affan radhiyallahu an. Bagaimana pula dengan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Bagaimana sejarah penulisan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Bagaimana hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam boleh sampai kepada kita? Kita ada di sini misalnya. Ini satu kitab Al-Muwatta kumpulan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang disusun oleh Al-Imam Malik rahimahullah, Al Imam Malik bin Anas, bagaimana kita mengetahui bahawa apa yang ditulis ini adalah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bagaimana sejarah penulisan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adakah sama seperti Al-Qur'an maksudnya adakah sama seperti Al-Qur'an hadis juga ditulis pada masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sehingga dalam pertemuan kita ini kita akan menjawab dua soalan ini soalan yang pertama adalah bagaimana hadis ditulis dan disusun? Adakah sama seperti Al-Quran ataukah sesuatu yang berbeza? Kemudian soalan yang kedua yang nanti kita berusaha untuk menjawabnya dengan ringkas adalah Bagaimana kita mengetahui kesahihan hadis? Bagaimana kita mengetahui sesuatu yang dinisbatkan kepada Rasulullah SAW itu dalam uh, pesan-pesan di media sosial yang sampai kepada kita bagaimana kita tahu itu adalah satu hadis yang sahih yang sabit dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pertama berkaitan dengan bagaimana hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ditulis. Kita dah menyampaikan dahulu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajar para sahabat dengan ucapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga mengajar para sahabat dengan perbuatan. Pada permulaan Islam dahulu. Pada permulaan dakwah Rasulullah SAW, Rasulullah sallallahu larang para sahabat untuk menulis selain Al-Qur'an. Alimah Muslim misalnya meriwayatkan dari sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dulu pernah bersabda la taktubu anni jangan kamu tulis apapun dariku wa man kataba anni ghairal qur'ani falyamhu sesiapa sahaja al-quran maka hendaklah dia hapus hendaklah dia padam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dulu pernah melarang para sahabat untuk menulis apapun dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selain al-quran ini kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada permulaan dahulu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memfokuskan agar para sahabat mengambil berat tentang Al-Qur'an, menghafal Al-Qur'an, menulis Al-Qur'an, mempelajari Al-Qur'an. Maka agar tidak bercampur antara Al-Qur'an dengan yang bukan Al-Qur'an, antara Al-Qur'an dengan perkataan-perkataan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melarang para sahabat untuk menulis dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selain Al-Qur'an. Tetapi selepas beberapa masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdakwah, selepas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menguasai kota Mekah lebih kurang pada tahun ke-8 Hijriah, maknanya lebih kurang 12 tahun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 12 ataupun 13 tahun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdakwah di Mekah kemudian 8 tahun selepas itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdakwah di Madinah dan dapat kembali menguasai Mekah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada masa Fathu Makkah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkhutbah yang dalam khutbah itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebutkan beberapa perkara yang menjadi keutamaan kota Mekah maka selepas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyampaikan khutbahnya, ada seorang sahabat yang berasal dari negeri Yaman. Sahabat itu dikenal dengan gelaran Abu Syah. Sahabat ini berkata kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, Ya Rasulullah, tulislah untukku apa yang kau sampaikan dalam khutbah tadi. Ya Rasulullah, tulislah untukku. Maka Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam memandang kepada sebahagian para sahabat dan bersabda uktubu li Abi Syah tulislah untuk Abu Syah maka mulai pada masa itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberikan lampu hijau kepada para sahabat memberikan izin kepada para sahabat untuk menulis hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tetapi bukan bermaksud mulai pada masa itu semua para sahabat menulis apa yang disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam keadaan sahabat sebelum Rasulullah memberikan izin ataupun selepas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberikan izin tidak banyak berbeza mereka tetap belajar fokus kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mereka belum lagi terfikir pada masa itu untuk menulis apa yang disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meskipun ada beberapa orang sahabat yang mereka menulis sebahagian dari apa yang mereka pelajari dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di antara sahabat yang dulu menulis hadis pada masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah Abdullah bin Amr bin al bin Malik juga ada menulis uh, hadis dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tetapi tulisan-tulisan itu adalah sesuatu yang mereka tulis untuk kegunaan pribadi mereka contohnya mungkin mereka ingin menulis doa-doa yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atau lain sebagainya bukan untuk diajarkan kepada bukan untuk ditulis dan dikopi disebarkan kepada semua umat Islam pada masa itu kerana belum lagi menjadi kebudayaan umat Islam pada masa itu untuk menulis buku dan disebarkan kepada orang lain. Ini terjadi pada masa sahabat. Pada masa tabi'in ketika tabi'in adalah untuk kita yang mungkin baru atau Sering mendengar perkataan ini tetapi tidak mengetahui apa maksud perkataan tabi'in. Tabi'in adalah generasi manusia yang dulu berguru dan belajar kepada para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mereka berjumpa dengan satu ataupun dua orang sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ataupun puluhan bahkan ratusan bahkan ribuan orang sahabat. Orang yang berguru, belajar dan mengikuti petunjuk yang diajarkan oleh para sahabat ini dinamakan sebagai tabi'in. Pada generasi tabi'in, Al-Khalifah Umar bin Abdul Aziz rahimahullah, seorang khalifah pada Daulah Umayyah, dinasti Bani Umayyah. Beliau pernah menugaskan dua orang ulama. Yang pertama adalah Abu Bakar bin Muhammad bin Amr bin Hazm seorang ulama yang pada masa Umar bin Khattab radhiyallahu an dilantik menjadi gubernur Madinah. Beliau ditugaskan oleh Umar bin Khattab radhiyallahu an untuk menulis hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang tersebar di kalangan masyarakat Madinah yang diajarkan oleh ulama-ulama yang hidup di Madinah pada masa itu, khususnya hadis yang diriwayatkan oleh Amrah seorang tabi'in, seorang perempuan murid kepada Aisyah radhiyallahu anha Abu Bakar bin Muhammad bin Amr bin Hazm diperintahkan secara khusus oleh Umar bin Abdul Aziz untuk menulis hadis-hadis yang tersebar di Badinah khususnya adalah hadis Amrah yang diriwayat yang beliau belajar kepada Aisyah istri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kumpulan hadis-hadis dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian ulama yang kedua yang ditugaskan oleh Umar bin Abdul Aziz adalah Ibn Shihab Az-Zuhri. Ibn Shihab Az-Zuhri adalah seorang ulama tabi'in yang juga ditugaskan oleh Umar bin Abdul Aziz untuk menulis hadis. Tetapi mereka yang menulis hadis pada masa itu, pada masa tabi'in, mereka menulis hadis tanpa dibukukan, kemudian dikopi dan disebarkan kepada umat Islam. Mereka menulis yang pertama untuk kegunaan mereka sendiri. Yang kedua untuk diserahkan kepada Al-Khalifah sebagai pegangan bagi Khalifah untuk menentukan kebijakan-kebijakan dia dalam mentadbir. Sehingga pada masa buku-buku yang mereka tulis tidak sampai kepada kita apa yang dulu ditulis oleh Al-Imam Al-Zuhri, apa yang dulu ditulis oleh Uh, Abu Bakar bin Muhammad bin Amr bin Hazm apa yang ditulis oleh mereka tidak sampai kepada kita murid-murid kepada uh, Az-Zuhri generasi selepas Az-Zuhri barulah mulai banyak tersebar pada masa itu ulama-ulama yang menyusun hadis membukukan hadis dan menjadikan bukunya sebagai Pegangan bagi mereka mengajar, dan mereka sebarkan kepada murid-murid mereka, kemudian disebarkan kepada masyarakat Islam yang lain. Generasi selepas Al-Imam Az-Zuhri adalah generasi Al-Imam Malik. Generasi Al-Imam Malik, maka pada generasi inilah. Ulama-ulama mulai menyusun hadis, membukukan hadis dan menjadikan bukunya sebagai pedoman, pegangan bagi mereka menyampaikan ilmu-ilmu agama. Di antara generasi yang hidup pada masa Alimah Malik adalah Ibn Mubarak, di antaranya adalah Alais Al bin Sa'ad, di antaranya adalah uh, <coughs> Ibn Juraij, So, mereka yang hidup pada masa Alimah Malik ini menulis buku menyusun hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lengkap dengan disebutkan salah sila orang-orang yang meriwayatkannya. Misalnya Alimah Malik belajar kepada gurunya, gurunya belajar kepada seorang tabi'in, tabi'in belajar kepada sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan sahabat ini yang menyampaikan hadis dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salah satu contoh misalnya, jika kita nak menyebutkan beberapa bentuk yang dinamakan sebagai sanad, salah sila orang yang meriwayatkan hadis, di antara guru kepada Alimah Malik adalah Alimah Menafiak. Ya. Ini Alik dan Alimah Menafiak adalah seorang tabi'in. Murid kepada sahabat Rasulullah SAW. Dia adalah maula kepada Ibn Umar pembantu kepada Abdullah bin Umar sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam this is Nafi' kemudian Ibnu Umar dari Nabi sallallahu alaihi wasallam maka jarak antara lima Malik dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah dua orang dua generasi yang pertama di sini adalah sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan Nafi' adalah seorang tabi'in Orang yang belajar kepada sahabat Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam Maka Al-Imam Malik menyusun buku hadis Dan ini yang tadi kita sebutkan Ini adalah Ini adalah buku hadis Yang dulu disusun oleh Al-Imam Malik Ya So buku ini uh, Adalah di antara buku hadis yang Paling tua umurnya Kerana dia ditulis pada Generasi selepas generasi tabiin dan buku-buku yang ditulis oleh uh, para ulama yang hidup satu generasi dengan alimah Malik kebanyakan dah hilang, kebanyakan tidak sampai kepada kita sehingga ini diantara buku yang memiliki nilai sejarah paling besar dalam sejarah ilmu hadis umat Islam. Maka ini secara ringkas bagaimana hadis nabi sallallahu alaihi wasallam ditulis dan disusun. Soalan yang kedua tadi yang lebih penting bagi kita adalah bagaimana kita mengetahui kesahihan satu hadis. Kita hidup pada zaman media sosial seperti ini, kita mudah mendapatkan informasi, kita e, banyak mendapatkan pesan-pesan, kita mendapatkan nasihat-nasihat sama ada disebarkan oleh kawan kita oleh guru kita, oleh saudara mara kita dan terkadang kita membaca satu perkataan yang konon dikatakan itu sebagai hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tapi pada nyatanya apa yang sampai kepada kita bukanlah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sesuatu yang diperkatakan oleh orang lain tetapi disandarkan ataupun dinisbatkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sama ada kesengajaan orang-orang yang ingin merusak ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ataupun kejahilan orang yang tidak mengetahui dianggap perkataan ini cantik maka patut dikatakan ini sebagai ucapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka sama ada niat dia baik ataupun niat dia buruk dua perkara ini salah perkara yang yang niatnya buruk sudah tentu ini adalah satu bentuk perkara yang merusak akidah seseorang ketika seseorang sallallahu alaihi wasallam tetapi orang yang berniat baik untuk menyampaikan nasihat dan menyampaikan sesuatu yang dia tahu ini bukan perkataan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tapi dia kaitkan itu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka ianya juga bukan satu perkara yang betul. Saya nak ambil sebuah Contoh seperti ini: jika saya, saya tak pernah berjumpa dengan agung, saya tak pernah berjumpa dengan sultan. Tapi jika saya mengatakan menggunakan nama sultan, menggunakan nama agung, untuk meminta kepada seseorang bantuan, sumbangan, derma, dan sumbangan ataupun derma adalah perkara yang baik. Adakah saya patut melakukan perkara itu? Bagaimana dari segi undang-undang? Saya menggunakan nama agung, nama raja, nama sultan untuk meminta bantuan, sumbangan kepada tuan-tuan dan puan-puan, kepada abang, kepada kakak. Adakah perkara itu bersesuaian dengan undang-undang? Jika kita semua tahu bahawa meskipun tujuan saya baik untuk meminta perkara yang baik, meminta bantuan untuk membina masjid, untuk membina sekolah, tetapi ketika saya menggunakan nama seseorang yang saya tidak pernah berjumpa dengan dia dan dia tidak memberikan amanah tanggungjawab kepada saya untuk menyampaikan perkara itu itu adalah satu perkara yang salah dari segi undang-undang bagaimana pula dengan kita yang tanpa berfikir tanpa bertanya tanpa belajar menyebarkan sesuatu yang konon dikatakan itu adalah hadis Rasulullah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak pernah mengucapkan perkataan seperti itu, maka tentunya kesilapannya adalah lebih besar. Maka tentunya kesalahannya adalah lebih besar meskipun konten dari apa yang ada dalam perkara itu baik. Suruh kita untuk baca Quran, suruh kita untuk membaca surah ini, suruh kita untuk uh, bersedekah, menyuruh kita untuk melakukan amal ibadah ini. Amal ibadah itu boleh jadi baik amal ibadah itu boleh jadi perkara yang dituntut dalam agama tetapi ketika kita menggunakan satu perkataan yang tidak pernah diucapkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan kita katakan itu diucapkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka tengoklah kita yakin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lebih mulia dari semua sultan dari semua raja dari semua agung yang pernah wujud di dunia ini maka ketika kepada manusia yang lain kita tak berani menggunakan nama mereka bagaimana pula kita berani menggunakan nama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka bagaimana kita mengetahui kesahihan hadis Ada dua cara untuk kita mengetahui ada dua cara untuk kita mengetahui kesahihan hadis. Sebelum kita menyebarkan apa-apa perkara yang dikaitkan dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cara yang pertama adalah cara yang berat. Cara yang susah Cara yang kedua adalah cara yang mudah. Cara yang berat inilah yang dulu dilakukan oleh para ulama hadis. Ketika mereka mendengar ada seseorang yang konon memiliki hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka mereka akan pergi ke orang itu. Mereka akan bertanya, mereka akan berguru, mereka akan belajar dari mana engkau mendapatkan hadis ini. So, jika dia boleh mempertanggungjawabkan, boleh menjelaskan dari mana mereka mendapatkan hadis ini, maka mereka akan terima dan mereka akan balik bertanya, guru awak ini dari mana mereka mendapatkannya? Dari siapa, dari siapa sampai kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jika sempurna semua salah sila orang-orang yang meriwayatkan sampai kepada Rasulullah, sallallahu alaihi wasallam maka mereka akan menerimanya sebagai satu perkara yang sabit dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tetapi jika mereka tidak dapat menjelaskan dengan sempurna salah sila orang-orang yang meriwayatkannya sanadnya seorang dari guru yang mereka meriwayatkan hadis daripadanya bukan dikenal sebagai orang yang jujur ataupun bukan dikenal sebagai orang yang terpercaya maka hadis mereka akan ditolak hadis mereka akan dinilai sebagai hadis yang lemah dan tentunya cara ini bukan sesuatu yang mudah untuk kita lakukan mengetahui kesahihan satu hadis dengan meneliti dengan mengkaji salah sila orang-orang yang meriwayatkan hadis itu ini adalah tugas besar yang dulu dilakukan oleh para ulama ini yang dulu dilakukan oleh Al-Imam Malik Ini yang dulu dilakukan oleh al Imam Al-Syafi'i. Ini yang dulu dilakukan oleh Imam Ahmad. Ini yang dulu dilakukan oleh Imam Al Bukhari, Muslim, Abu Dawud, At Tirmizi, At Tabari, uh, Al Bayhaqi, al Darqutni. Ini yang dulu mereka lakukan. Mereka menggunakan cara yang berat untuk mereka mengetahui kesahihan hadis. Tapi kita untuk kita meniti jalan ini boleh masih ada masa silakan. pergi mempelajari ilmu hadis, silahkan pergi ke tempat-tempat yang secara khusus mempelajari ilmu-ilmu hadis. Tetapi jika kita tak ada cukup masa untuk itu, maka ada cara mudah untuk kita mengetahui kesahihan hadis. Yang pertama adalah Yang pertama kita mengku yang fokus dengan hadis-hadis yang sahih, hadis-hadis yang hasan, hadis-hadis yang sabit dari Rasulullah sallallahu alaihi Sekarang kita dah banyak terjemahan Sahih Bukhari, kita ada terjemahan Sahih Muslim, kita ada kitab-kitab yang ditulis oleh Imam An-Nawawi yang dia sangat fokus kepada hadis-hadis yang sahih. Kita ada kitab, kitab yang ditulis oleh Al-Imam Ibn Hajar Kita ada buku-buku yang ditulis oleh Al-Imam Ibn Kathir Dan mereka fokus menggunakan hadis-hadis yang sabit dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam Yang jika hadis yang mereka sampaikan Tidak sabit dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam Maka mereka akan memberikan penjelasan Kemudian yang kedua Cara yang lebih mudah adalah bertanya dan belajar. Jangan sebarkan sesuatu yang berkaitan dengan hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam tanpa kita mengetahui kesabitannya, tanpa kita mengetahui kesahihannya. Kedustaan ke atas Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam tak sama dengan kedustaan kepada manusia biasa. Sallallahu Alaihi Wasallam seperti yang disampaikan oleh uh, dalam satu hadis sahih yang diriwayatkan oleh alimah Muslim Wa man kadzaba alayya mutaammidan falyatabawa maq'adahu minan nar. Sesiapa yang dengan sengaja berdusta ke atasku, maka sila tempah tempat duduknya di dalam api neraka, maka agar kita tidak tergolong masuk ke dalam kumpulan orang-orang yang ditempahkan tempat duduknya di api neraka maka jangan pernah share jangan pernah kongsikan jangan pernah sebarkan satu informasi satu ilmu satu maklumat yang bersallallahu alaihi wasallam kecuali selepas kita bertanya kepada guru-guru kita yang faham tentang ilmu hadis kecuali selepas kita belajar tentang uh, kesahihan hadis itu kita dah yakin hadis itu sahih barulah kita sebarkan jangan menjadi dua satu di antara dua golongan manusia tadi. Yang pertama yang tadi kita sebutkan adalah orang yang ingin merusakkan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka dia menipu menggunakan nama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ataupun orang jahil yang niat dia baik tetapi dia menggunakan nama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sama seperti seseorang yang menggunakan nama orang lain meskipun baik tapi digunakan untuk menipu untuk mengutip derma untuk meminta bantuan, so perkara-perkara itu adalah boleh jadi benda yang baik tetapi ketika mengatasnamakan orang lain tetapi ketika mengatasnamakan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dia adalah satu perkara yang besar. Wassalamualaikum Amri amri Ilallah, Insyaallah kita jumpa lagi dalam siri-siri yang lain yang berkaitan dengan ilmu Al-Quran. Kenapa kita namakan ini Al-Quran? Kerana ini adalah asas untuk kita memahami Al-Quran itu dengan memahami Sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Subhanallahumma bihamdika shadu alla illahe anta astaghfiruka wa atubu ilaih. Shukran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.